Okay, cara nak beli tiket komuter guna mesin ni. So, kita pilih KTM komuter. Pilih bahasa. Pilih lokasi. Ni bom tebal. Nak balik gurun. So, single je ni ada. Single je ni. Dewasa. Okay. So kita pakai kad. Kad masuk dah. Okay. Setuf. Tiket selesai. Ambil tiket. Ambil resit. Kereta.